Assalamualaikum. Selamat datang ke YouTube Rosik Bella and. Wah, kita ada baru punya YouTuber. Yes. Apa nama dia? Antini Show. Wah, okay. Wow, Antini Show. Let's jump. Antini Show ya. Sebab hari ini. Hari ini hari dari saya yang ke 54. Yang still muda kan? Muda bergetar, yeah. Kalau siapa nak tip-tip awet muda tu boleh follow. Betul. Yes. Tapi hari ni kita nak mingga-mingga makan-makan. Wah, mingga kau, wah mingga kau korang. Kita punya Japanese ditaja oleh Minori. Minori Letup. Hari ini dia baik hati. Dia bagi kita. Dia taja semua sempena kita punya letup birthday Mak Nabila. Aku sementara tunggu dia makan. Aku nak makan ni dulu. Yang sedapnya Bismillahirrahmanirrahim. Ada apa pinggan kat depan ada ke? Mama dah kat sini. Hari ini Minori yang rasa dia pun sponsor. Ah, dia main hantar dari owner dia. Tangan saya bersih. Mama suka tu. Diorang bawa yang terbaik saja hanya untuk yang terbaik. Terbaik dari ladang. Betul. Wow. Bestnya. Boleh terasa. Lebih besar. Bestnya. Kena duduk dulu, baru boleh makan. Boleh makan sambil berdiri, nanti berdosa. Ini, semua servis perfect. Apa yang tanya? Letup. Kita ni jealous lah tengok awak bawa basikal lah. Bawa apa tak ajak kita. Boleh, sebut ni esok kita pergi basikal baru. Bogey kan? Saya masak nasi apiak. Nasi tulang. Tak, kita tengah tengok nak makan apa ni. Mama cakap je nak makan apa. Semua cakap kita akan buat. Nanti ada tomahawk. Oh, itu kita ada rumah wapak. Dia apa? Dia apa? Dia kan bolognese. Dia apa ni? Bolognese. Lepas tu dia ada butter, chicken. Lepas tu dia ada aglio kan? Aglio, ada carbonara. Aglio? Mak aglio lah kita. Malaysia. Macam bila dia panggil aglio? Bila? Dia kata ada apa bolognese dengan aglio dia. So untuk hak tak nak wish dulu. Oh, wish. Peluk-peluk cium sikit. Mana yang ke ni? Okey, wah. Okey, cepat. Oh, okey, cepat. Oh my god. Dia pun nak minggu juga. Okey. Bella, wish. Jadi mama kita doakan mama berhati-hati. Luaskan rezeki dan apa maju jaya. Yang Iglo nombor satu lah. Nombor satu di Malaysia. Peluk-peluk cium tak ada ke ni? Wow, peluk cium. Cross up. Yang ni hadiah tahun lepas. Yang ni saya bagi kat mak saya dah lepas. Tahun ni? Hadiah tahun ni belum lagi. Oh, tahun ni kita tahun ni Lofa dengan cerita Lofa nak lawan lagi besar. Tapi apa pun. Okay, tapi Bella cakap minggu depan dia nak bagi special hadiah. InsyaAllah. Ada kat atas lagi kita. Okay, so kita sambung sekejap lagi. Happy birthday, Aunty. Happy birthday, Aunty. Thank you. 25. Semoga panjang umur, dimurahkan rezeki. Amin. Thank you selalu kasih nasihat. Yang bernas. Betul lah. Orang kata kalau datang majlis saja kena ada hadiah. Dah kasih. Masuk. Bagi. Kita bukan kasih kat you lah. Bukan birthday you hari ni. Oh, dia jerawat. Happy birthday.
weird because Mama is sebelah sini. Okay, happy birthday, Mama. I love you so much. Thank you for being my mother. Thank you for teaching me what's right and what's wrong. Thank you for always being by my side. Thank you for always being on my side, no matter if I'm wrong or right. I love you more than words can say, and I hope to make you proud one day. Thank you, baby. I love you. Oh my God, you're welcome. Happy birthday, mommy. I love you so much. You are the queen of my heart. And kalau saya boleh nyanyi, saya nyanyi ke mama. Tapi mama lahirkan saya tak boleh nyanyi. Apa lagi? Nyanyi lah. Masih. Okay. Anda, okay. I pray that you will always be in good health and in happiness. Mama sok mau happy, mama sok mau content, mama sok mau bukan content, content. Mama kena sok mau young and glowing. Allahu Akbar. Love you, Sha. Love you, mama. Thank you so much for joining me. Young and glow. Young and glow. Yes. Founder, Miss Founder. Oh, okay. Love you. Love you, Mom. Cantik semua Syah buat. Semua idea Syah, kan? Ha? Kita bersama YouTuber Subang. Ini anak kepada... It's the best. So, sepatutnya kata untuk... Nur Kartini, happy birthday aunty. Semoga aunty dipanjangkan umur, murah rezeki, sihat penuh badan, berkat dunia akhirat dan berjaya dalam semua bisnes yang dibuat. Amin, amin, amin. It's the best. Kalau di rumah ni kau. Hanya nak gila boleh tak? Rambut dah. Rambut je. Tak, okey, kita cepat. Kita nak tanya soalan. Awak single? Single. Single and available? Available. Okay, English. English tak ada. Belum, belum. Cross line, cross line. Wrong number, wrong number. Sekarang ni tengah wrong number. Jadi, ni adik mama yang lima. Happy birthday to my sister, my lovely sister. Semoga panjang umur, murah rezeki. Semoga lagi apa? Berjayalah segala dalam perniagaan dia tu. Lepas tu sehat, sehat walafiat dan bahagia selalu. Ha, cakaplah. Esok birthday saya pula. Esok birthday saya pula. Awak wish saya, okey? Besok jangan lupa. Lepas, jadi kau sahabat berapa yang berminat boleh DM? Bagi hadiah terus, bagi hadiah. Bagi hadiah terus. Hadiah apa? Cium. Bukan. Esok kau boleh dia. Kalau peminat-peminat, bolehlah bagi hantar hadiah DM. Hantar hadiah. Hantar hadiah. Kau ingat dia macam kau? First kali bagi, biar Rosik dulu buat bagi hadiah. Lepas kita ikuti dengan orang lain. Okay? Kita tunggu Rosik daripada Rosik dulu hadiah. Apa kata? Apa kata? Orang lain! Orang lain! Gila! Hai, birthday nanti! Tahniah! Happy birthday aunty. Semoga panjang umur, murah rezeki dan selalu happy di something family. Okay, tak sini. Okay, happy birthday aunty. I love you so much. Semoga panjang umur, murah rezeki, bahagia selalu di samping family. Dan semoga Allah tunaikan hajat-hajat aunty. Dan semoga Allah mabukkan semua doa. Okay, describe aunty in one word. Independent. Caring and loving. Wow. Three words. Three words. Three words. I love you. Are you single? Saya? No, take care. Please describe auntie in three words. Three words. Caring. Masak sedap lima. Dengan loving. Wish. Happy birthday auntie Kartini. Semoga panjang umur and have the best birthday. Okay. With sauce.
Sabi. Are you mixed? Yeah. English dan bahasa Malaysia. Yes. Kerja tidak lalu tak tahu. Yasin. Ni adik Yasin. Adik Yasin. Also mix. So, BM dan English. Mix. Oh my god. Kenapa mama masuk hati tak pernah suka? Nanti saya. Tiga makanan. Saya. Saya. Chicago, Mama. Loving. Takpul, very takpul. Dia akan fikir pasal kita dulu. And then, pandai masak boleh? Boleh. Bani. But you is the best. You is the best. The best of my food. Last kali, itu pun lah. Three words. Mama, you are very loving. You are beautiful, you're very caring. Okay, wish. Happy birthday, Mama. Semoga panjang umur, murah rezeki. We love you. I'm ready, Mama. We love you so much. Thank you for everything you've done for everyone. Okay. Dua orang ni akan kahwin. Mana ni? Bulan 9. 20 hari bulan 9. Anda semua dijemput. Eh, tolong jangan datang. Ada usaha ya.
kita nak promote lah kena birthday auntie yang letup-letup ni. Dia launch 6 color. Kita dah buat giveaway tau. Oh, ya ke? Ya. Tapi kita nak buat lagi dengan Rosette dengan Bella. Tengok. Nak bagi tak berapa orang ni? Satu. Tengok, 6 orang kita akan pilih siapa yang akan menang. Ini Ya, dekat channel Rosette and Bella. Betul. Jangan lupa tolonglah subscribe channel ni. Paling letup, lifestyle paling letup. Nanti tak lama kita nak bagi cincin emas dekat follower kita. Allah. Kita nak lawan Rosette and Bella. Kita bagi gelang emas. Kita bagi kalung emas. Kita bagi kereta. Kita bagi mahkota belia. Menanglah, menang. Menanglah, okey. Bye. Majlis sangat meriah ya. Anak-anak ada, ibu sepapat ada. Lagi apa siapa ada? Kawan-kawan semua ada kan? Anak menanti, beradik. Betul. Anak saudara semua ada. Suami ada. Kau ada? Kau ada? Tak ada. So? Kita time-time macam ni lah kita menggunakan peluang ni untuk duduk dengan family beramah mesra dan berkasih sayang. Wow, kasih sayang kalau macam. Berkasih sayang. Hari ni kita sangat keletihan ya sebab apa Bella? Saya bekerja sepanjang hari. Menipu. Kita kayuh cycle pagi, lepas tu petang nak petang pula. Yang ni pergi pilates, pergi apa trainer. Kalau tak kurus tak tahu lah. Train. Tak tahu lah dia pergi mana. Dia nak cakap dia ada trainer sekarang. Ada trainer lah. Dekat mana tu? Babel, kalau Melayu kata Babel. So kita Babel. Road to kurus kita sangat mencabar ya. 2 minggu tak ada rehat dan apa. Okay baby, makan baby. Baby tak road to kurus. Baby nak makan, makan je lah. yummy. So yummy. Video. Jap. Baki pun nak kurus sekarang. Hari-hari dah. Anak makin nama apa? Tadi. Oh, nak masuk dalam YouTube kita. Di sini ni. Dia kata apa? Terkejut kan? So esok kita ada cycle lagi sampai benar. Hari Ahad. So memang energy kita sangat memang low. Memang kita kena rehat awal lah hari ni. Tidur secukupnya, minum air, kau esok makan. Okay. Kau ambil air monster buat balik. Okay. Sumbat dalam mulut kau. Betul. Perlu makan. Betul. Hari ni kita memang sangat letih sebab kita tak makan apa-apa. Tapi memang, tak tahulah nampak kurus ke tak, tapi kita angkat-angkat sikit. Kita baru turun 2 kg. Bella? 2 kg. Baru turun 2 kg, 2 minggu kan? Kita tapi lumba lah. Dia kita kalau boleh kita nak sumbat semua bagi dia makan biar dia gemuk. Biar dia gemuk seseorang. Tapi Bella dah beli basikal. Belum lagi. Baby. Mak baby dah kurus sikit kan? Mak baby sangat kurus sikit. Baby. Sekejap lagi tengok hadiah I bagi dekat my mom. I share dengan Nilofa. Online ni tak tahu. Dia tak nak share, dia cakap mahal. Tapi sebenarnya wow, mahal. Riak mahal. Di situ ya. Oh. Tak sabar nak tunggu. Dia. Hadiah tu bila? Kejap, saya ambil. Ya. Yeah. Nak tahu tak, Nabila sebenarnya dia beli kasut tu saiz dia. Lepas tu dia tak cakap pagi, aunty akan cakap, alamak, kenapa tak muat? Lepas tu dia akan ambil kasut tu, rembat dan pakai sendiri. Itu adalah Nabila. Dia 39, I 39 setengah atau apa? Kalau siapa-siapa nak ada. Jangan tanya gitu. Apa lah? Ada nyata. Ada cakap. Kita dah tahu dah. I dah cakap one. Itu taktik dia sebenarnya. Ada lah. Wow. Tiba-tiba dia nak pergi. Macam muat dengan Nabila ya. Aku 39 setengah. Memang tak muat.
27 hari bulan. Mama 8. Apa hari ni? Angka arwah angka kita 6 hari bulan. Cik-cik 9 hari bulan. Semua dekat dekat. Patutnya semua celebrate. Sama-sama lah. Okay. Satu, dua, tiga, empat. Cuba berpikir. Ika! Seri! Semua! Mari! Oh, nampaknya tim Puan Okatini pun sudah menjelma, ya? Ya, sekarang kita perkenalkan hari ini. Wow, dia tiba juga! Ha, hari ini hari jadi saya yang ke-24. Diraikan oleh anak-anak dan juga anak-anak. Anak-anak apa nama dia? Anak tu? Ini anak ayah. Nanti kita masak. Guna tangan ayam kan? Tangan ayam. Oh, satu. Dahsyat lah. Kita ada Wan je, diorang dulu je. And the frame kau katuk je kepala. Kita diberitakan tadi ada peminat kita, peminat cilik kita. Okey, ni peminat cilik kita. Dia tengok YouTube kita, betul-betul tak? Kelakar tak kita? Kelakar ke tak? Ni maksud cakap kelakar. Like, share, YouTube, Tini, Anti-Tini, show!